Jabatan Perkhidmatan Awam JPE akan menubuhkan pasukan khas untuk mengkaji dasar tempoh bekerja 4 hari dalam seminggu. Ketua Pengarahnya, Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdullah menjelaskan kajian itu merangkumi aspek kesesuaian bidang perkhidmatan awam serta jumlah waktu bekerja dalam sehari. Bidang mana jumlah hari bekerja, masa rehat semua kita kena kira balik. Pasukan khas itu telah dibuatkan. Ya, ini kita tengah tubuhkan. Sebab ini rate for the job. Perlu kita kaji dari segi return of investment, pelaburan dia. Ya, boleh dilaksanakan atau tidak. Ya, dulu di Eropah pun ada laksanakan, tapi ialah tengok bidang kerja macam mana. Ya. Perubahan tempoh waktu bekerja dalam seminggu tidak memerlukan sebarang pindaan akta sedia ada namun harus berdasarkan garis panduan yang ditetapkan. Beliau ditemui selepas melancarkan modul integriti penguasa di Kuala Lumpur. Tinjauan mendapati 62% pekerja sepenuh masa di negara ini memilih keanjalan bekerja sepanjang 4 hari dalam seminggu berbanding 5 hari ketika ini.